Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak share satu video nak servis aircon perodua alza. Ni kita nak servis dia, kita nak tukar expansion valve dan juga filter dryer. Okey, selamat menonton, sahabat. Untuk nak buka filter dryer ni, kita nak cabut ni apa ni, sahabat perlu buka dulu lah. Ada beberapa skru lah yang perlu dibuka. Kita nak cabut ni dah. Ni filter dryer. Okey, gas kena keluarkan dulu ni. Mana dia? Dia senyum, muka dah senyum. Untuk keluarkan kondenser ni, palang ni kau kena cabut. Batang. Jadi kita akan cabut dia, ada beberapa skru lah. 1, 2, 3, dapat. Kita akan cabut lah sekali. Okey, selamat menonton. Okey, pipe ni dah kena cabut. Yang atas pun dah kena cabut. Tarik dia keluar. Okey. Untuk anda cabut filter ni, anda kena buka ni dulu. Saya 14. Oh, itu boleh cabut ni yang lama ni. Okey. Sekarang kita nak masukkan dryer yang baru, filter yang baru. Jangan lupa masukkan ni sekali. Jangan lupa ni, kita pasang balik. Okey. Okey, o-ring ni wajiblah kau buka. Kita dah buka. Tengok, dah lama dah keras dah. Okay, ni saya dah buka 1, 2. Okey, kau pasang balik, ikat skru balik. Ikat skru semua. Atas dia dua skru tayar.
selesai dan kita akan pasang balik kabel ni. Tiang ni. Sekarang kita nak buka suspension valve ni. Saya 10 juga ni. Okey, kita cuba. Okey, valve ni kita dah buka dari skru 10. Sekarang ni kita kena buka inline key dah dua. Okey. Untuk cabut valve ni anda perlu ni buka skru inline key ada dua ni. Okay, saya dah buka tadi, dia ada kat sini dua. Sekarang valve dah tercabut. Ini dah valve yang kita cabut je. Ini valve yang kita baru beli. Kita akan tukar ni. Okey, setiap o-ring ni anda wajib tukar lah. Saya dah lama ada keras semua ni. Wajiblah tukar. Okey, saya nak tukar semua ni. Okey. Sekarang kita nak pasang balik valve tadi. Kita pasang di lengki skru ya.
masukkan tali dia. Masukkan lampu dia. Skru 10. Letaknya dah skru 10. Nak saya 10. Okey, selesai. Okey, selesai dah pemasangan valve. Sekejap lagi kita nak vacuum balik. Nak vacuum sistem dia. Dan kita akan top up gas balik. Okey, selamat menonton sahabat semua. Okey, sekarang kita nak vacuum. Kita tutup balik. Matikan. Dalam proses kita isi gas. Okey, selesai sudah top up gas. Okey. Dan kita nak pasang bumper balik. Okey. Okey, akhirnya selesai proses pemasangan bumper. Kita pun dah siap warna senyum, arah senyum. Okey, terima kasih pada sudi menonton dan jangan lupa subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda. Assalamualaikum.